Baik, kita sambut mereka. Uh, selamat pagi kepada Kapten Nazri Abu Hassan, Ketua Penolong Pengarah Unit Pembangunan Pelawat Jabatan Laut Malaysia dan juga selamat Kapten pagi. Jailani Jalal, Pengarah Bahagian Halewal Pelawat dan Pelabuhan Jabatan Laut Malaysia. Selamat pagi. Selamat pagi. Selamat pagi. Selamat selamat Assalamualaikum. Apa khabar Kapten? Khabar baik. <laughs> Tadi kata kita cakap ini macam rupa. staff. Hmm, ah, ya, ya. itulah. Tah, <laughs> rupa, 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 tapi bukan ini. <laughs> bukan. Ha. Kita tak nampak macam wanita. macam dalam iklan Petronas. Oh. Ah, <laughs> <laughs> bukan <ini>. Marine Engineers. <laughs> ini boleh jadi pelaut kot lepas <laughs> ni. Kan? An nak join tak? Jadi pelaut, tak di nak jadi aktris. <laughs> apa lagi? Semua ni career at sea katanya kan. <laughs> Okey, <laughs> okay. uh, kita mungkin kita boleh uh, mulakan dulu dengan tanya kepada Kapten Nazri ya. Hmm. Uh, berkenaan hari pelaut ni, uh, temanya career at sea hmm. dan kalau kita lihat kejayaan di laut ni, bagaimana kita nak nak menjadikan kejayaan di laut ni sebagai satu carrier Okey. <coughs> Terima kasih apa apa Cik Ismail dan juga Annie uh -huh. atas jemputan apa sebenarnya ha sambutan hari pelaut kan. Yeah. Ah. Jadi pada 25 Jun kita akan mengadakan apa sambutan hari pelaut. Mm. Macam okay. tadi Is cakap tadi kan. Hmm. Ah. Dari segi mak makanan bulan puasa kan. Mm -hmm. ah. Kali ni kita dijemput ke Pelabuhan Kelang pula. Ah. Hmm. Untuk berapa berbuka puasa dengan pelaut-pelaut Malaysia Baik. di mm -hmm. Pelabuhan Kelang. Mm -hmm. Jadi pada tahun ni seperti tahun-tahun yang berikut juga uh -huh. yang mana 25 Jun kita jadikan sebagai hari sambutan untuk hari pelaut. Naik. satu dunia eh? ya. Yeah. Uh -huh. Jadi kita menyambutnya di Malaysia. Uh -huh. Dan pada tahun ni kita buat di Pelabuhan Kelang uh -huh. dan kita ada pelbagai acara bermula dengan apa dengan uh, sambutan apa ada pameran, uh -huh. ha, pameran kerjaya, kan pameran uh kejayaan -huh. di samping ada apa ada sumbangan juga kepada pelaut-pelaut tempatan mana yang apa pelbagai-pelbagai apa Anugerah kita, uh -huh. kita apa kita berikan kepada pelaut terutama macam pelaut veteran dan uh -huh. pelaut apa yang paling paling lama berkhidmat kan uh -huh. di samping juga kita kita mesti pasti pelaut yang mempunyai, apa keluarga pelaut yang paling ramai uh -huh. satu keluarga. Uh -huh. Uh -huh. Ya. Um, Captain, uh, ya lah. Uh, apa di laut ni sebagai satu percaya dan juga uh, Jabatan Laut juga kalau dikatakan tadi macam JPJ lah ya, mm. kalau diibaratkan bidang kuasa ni tu soalan yang yang panas sikit lah mm. selamat ke laut kita lepas isu Orkim Harmoni Captain <laughs> mungkin Captain Jalani boleh jawab ya iyalah uh, kemalangan berlaku mm. uh, dan saya rasa ini uh, kita ambil tiba lah mm. hmm. dan bagi kami peranan Jabatan Laut uh, kita kena memastikan lah Uh, tahap keselamatan uh, dan tahap security itu nanti agensi penguasaan yang lain lah. Uh. Mm -hmm. uh, either uh, selamat ataupun ini saya rasa uh, kalau mengikut praktis ataupun SOP kapal-kapal uh, dia pun ada kalau kita ikut uh, prosedur mereka mm -hmm. dia ada apa nama kalau tahap-tahap ni -tahap, mm -hmm. kan dan kalau kita ambil tindakan-tindakan uh, sebelum ataupun tindakan uh, yang wajar mm uh -huh. saya rasa mungkin perkara ini boleh uh, boleh dikawal ataupun yeah. dilakukan tetapi hmm. lah uh, macam uh, indah apa nama kapal itu sendiri yeah. uh, memang di uh, direka untuk Dia survive sendiri uh -huh. umpamanya kalau uh, kebakaran uh -huh. dia memang ada alat keselamatan sendiri pasal dia alone dia di di laut ya, dia tak ada macam di darat kena panggil boleh panggil bomba apa hmm. sama di segi-segi keselamatan mereka kena sendiri uh, uh, menjaga keselamatan itu saya saya boleh sebutkan. Lah. baik dan perkara yang uh, kejadian yang baru-baru ini ya. tentang uh, kapal Orkim Orkim Harmony Pakal Harmony itu ya. uh, saya rasa amat mengejutkan lah berlaku hmm? di peran kita kan ya betul dan <coughs> amat saya rasa Perkara ini kena pandang serius. Lah. Saya, kami di jawatan laut pun, kita pun uh, telah memulakan siasatan uh, dari sudut bagaimana untuk mengurangkan risiko-risiko perkara ini akan berlaku. Mm Itu sajalah saya boleh tutup tentu. Baik, uh, Captain saya rasa mungkin ramai yang tertanya-tanya ya hmm. eh, sebab ini telah menjadi satu hmm. insiden yang berulang. Uh, Kim Okim Ham ini memang insiden baru-baru ni tetapi sebelumnya <coughs> kalau kita di kita ke perairan Sandakan pula ya hmm. uh, memang ada banyak insiden yang berlaku di Lanun. di Sandakan, hmm. uh, Lanun dan semuanya. Jadi Mungkin ada yang uh, melihat uh, saksikan kita hari ini mereka tanya-tanya kenapa ini sering berlaku dan apakah Uh, misi ataupun apakah cara-cara <coughs> untuk menangani masalah ni? Ya, mungkin Kapten Nazri ataupun Kapten Jalani boleh jawab okay, soalan ini. Saya boleh tambah dari segi tadi, dari segi keselamatan di laut kan? Ya. Yeah. Memang macam, apa, macam satu agensi di bawah United Nations, IMO, International Maritime Organization, memang mengenal pasti dalam masalah apa, piracy. Mm. Itu pasal pada tahun 2014, mm. yang mana untuk meningkatkan tahap apa, security setiap kapal mm. kita apa, apa, uh, standard latihan mm. yang khusus mm. untuk menangani apa, masalah parasi yeah. yang mana pada 2014 kita memperkenalkan apa, SSO ataupun apa, Ship Security, Officer mm -hmm. untuk Salah satu dia is a menangani masalah parasi. Mm. Dari uh -huh. segi laluan kan? Ya, yeah, betul. Mm. Kalau kalau tengok macam di, di seperti yang digembar-gemburkan yang mengatakan laluan Selat Melaka ada banyak insiden selalu jadi tumpuan tetapi statistik apa yang kita ada uh -huh. daripada setahunan uh -huh. anggaran 80 hingga 100 ribu kapal yang melalui Selat Melaka uh -huh. kejadian mungkin kurang daripada 10 uh -huh. memang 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 terkawal lah uh -huh. macam macam kereta jalan dia cakap tadi accident happen uh -huh. dia berlaku uh -huh. yeah. kan tanpa diduga tanpa diduga yeah. uh -huh. macam macam memang persediaan tu bila melalui kawasan kita kena pasti kawasan-kawasan apa macam Parisi, risk area hmm. macam Selat Melaka, Selat Singapura dan hmm. sampai ke Pulau Tioman. Hmm. Kita kena pasti kawasan itu memang ada risk apa area untuk Parisi. Kita akan buat langkah apa pengawasan yang lebih hmm. di kawasan risiko tinggi lah Ya, dikatakan, ya? Memang ada dah, dah dikena pasti ya. di blind ha. ada ada tak tetapi Captain, ha. blind spot yang mana hmm. jabatan laut kalau dalam hal ni dia tak boleh nak nak kesan di mana kawasan-kawasan ya. yang -kawasan jadi blind spot untuk tempat-tempat tu berlaku. Uh, kita ada mm. <coughs> yalah kami peranan kami di Tanah laut lebih kepada keselamatan. Mm. Lalu apa nama? Pada apa? Pengangkutan laut, mm. kalau yeah. laut. Dan uh, kita pun memang uh, memanglah uh, sepanjang sejak Melaka kita ada sistem pengawasan dia mm. kami. Mm. Berpasi, tak silap saya sejak tahun 98 lagi. Mm. Mm. Yeah, dan um, dan saya rasa <coughs> uh, dari sudut pengawasan tu adalah dia sebutkan Blind Spot tu mm. kan dan kita pun ada tiga literal state, tiga negara. Maksudnya uh -huh. Indonesia, Malaysia uh -huh. dan Singapura. Dan sempadan kita boleh sampai di uh, Kepulauan yang Kecil mm. dan dah masuk uh, uh, Indonesia. Lepas tu terus ke Singapura dan selepas Wolfsburg, lepas perjalanan kita balik. Kan? Yeah. Saya sebutkan uh, penama uh, Blind Spot tu saya tak nampak dia ada continuity. Yeah. Yang ini selepas IPT, Singapura will taking over mm. pengawasan di segi lalu lintas. Mm -hmm. Dan sehingga ke Wasberg, uh, um, lepas itu dah laut, be laut be bebas lah. Mm. Um, saya rasa <coughs> kawasan yang menjadi ataupun selalunya kerap berlaku is um, mungkin di kawasan-kawasan yang um, uh, di, di apa jauh sedikit lah mm -hmm. jauh sedikit daripada darat dan antara sempadan saya hmm. rasa lah mm-hmm. perkara ini berlaku tapi kan. macam mana pun saya rasa I think uh, pihak agensi kerajaan penguasa I telah mengambil langkah-langkah seterusnya lah hmm. uh, dan bagi saya saya rasa di atas laut uh, kami telah cuba dan akan satu apa nama uh, apa nama, mencari kan? lagi mencari apa atau memperbaiki untuk menambah baik lagi sistem hmm. penguasaan uh, kita lah kita balik kepada sambutan Hari Pelaut pula ya. Hmm. Eh. 25 Jun menjadi um, tarik Hari Sambutan Hari Pelaut. Jadi mungkin Kapten Nazri bolehlah beritahu dengan lebih lanjut kepada mereka hmm. yang mungkin hmm. berminat menjadi pelaut. Uh, apakah kelebihan menjadi seorang pelaut? Okey, terima kasih. Hmm. Kelebihan uh, menjadi pelaut. Uh. Bagi jadikan pelaut ni sebagai satu kerja apa kejayaan pilihan. Hmm. Hmm. Bukannya apa, bukannya hmm. B -b -b time dia. pun bukan ah, -se sepanjang masa kena kena betul-betul komited betul-betul komited ah. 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 kerana mengikut statistik pun kita mempunyai ramai pelaut yang berdaftar dengan Jabatan Laut anggaran melebihi uh, 80000 orang pelaut ah. kan jadi 80000 ya eh? 80000 yang berdaftar yang berdaftar ya. ah. tetapi dalam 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 masa yang sama kita juga mempunyai bekas-bekas pelaut yang berkhidmat kan ah? Di serata Malaysia ataupun di luar di antarabangsa apa luar negara pun uh -huh. menggunakan apa Kepat kita panggil kena. apa COC atau certificate of competency mm uh -huh. menggunakan sijil kelautan untuk berapa berhimat ber, di Qatar uh -huh. di Singapura uh -huh. di satu dunia pasal unik pasal uh -huh. certificate atau sijil COC yang Jabatan Laut keluarkan ni eh. mm uh -huh. Ini apa? It's a international standard. Yeah. Ikut konvensyen antarabangsa. Jadi boleh uh. digunakan di mana mana Satu pelaut boleh uh. berkhidmat satu dunia. Wow. Uh -huh. Jadi salah satu saya, saya nyatakan apa kejaya pilihan kerana yeah. dengan uh -huh. sekarang punya apa punya saya nampak yang apa atau cara latihan untuk uh -huh. pelaut kan. Uh -huh. Ambil diploma in nautical studies uh -huh. ataupun marine engineering. Uh -huh. Selepas 3 tahun uh -huh. ber, apa belajar dapat diploma dan berkhidmat atas kapal sekurang-kurangnya gajinya uh -huh. antara 8 ke 10000 bagi saya satu kejayaan yang patutnya kita Pilihan-pilihan yang utamalah. Ya. Yeah. Mm -hmm. uh, mungkin saya boleh kata juga selaras dengan apa wawasan 2020 yang yeah. mm. mana kita menuju ke high, in, high apa high income punya nation. High income nation mm. ya. Yeah. Maritime punya section ini merupakan mm. apa uh, salah satu memang dah dah dah, dah berada di situ. Mm. Mm. Dan kita patut pertahankan. Yeah. Yeah. Dan kita patut promote lagi ramai Malaysian untuk, untuk join lah yeah. uh, Kapten Jalani Kalau kita lihat dulu uh, Maritim ni Ataupun mm. bidang maritim ni uh, mm. Di apa Kita katakan Di associate Ataupun uh, Di sinonimkan Dengan uh, ketenteraan Maknanya mm. uh, Untuk tentera laut Dan sebagainya lah Tapi mm. sekarang ini Dengan pertumbuhan Lebih banyak universiti Dalam bidang maritim Bidang marin dan sebagainya mm. adakah ini juga Menggalakkan Lebih banyak lagi Mungkin beasiswa Ataupun dana pendidikan Untuk ditawarkan Mereka yang nak Menyambung pelajaran Di peringkat IPT um, uh, yang yang di bawah kumpulan wang pelaut. Hmm. Uh, uh, mungkin kita nak jelaskan sikit kumpulan wang pelaut ni salah hmm. satu tabung hmm. uh, untuk pelaut pelaut. Ni. Hmm. Uh, bagi pasal uh, kerja pelaut ni dia dia uh, daripada bawah, hmm. dia boleh sampai ke atas. Hmm. Hmm kan maksudnya daripada deck biasa yang mm -hmm. boleh sampai ke ke kapten mengikut kemampuan mereka the structure their structure mm -hmm. mereka di training dia orang. Kalau mengikut bagaimana dia sebut dengan kapten Azri tadi ke itu tanggungjawab kami nak men men meningkatkan tahap kualiti mm -hmm. mereka kompeten mereka. Mm -hmm. um, um, mereka uh, <coughs> daripada bawah and then dan kebanyakan apa nama mereka ni dia sebut training mereka. Ya. Yeah uh, bagi saya 70 to 80% lebih tertumpu kepada uh, di, di kapal tu sendiri. Mm. Kan? Uh, dan lebih 20% tu di, di institut yeah. ataupun uh, di mana-mana uh, uh, yang boleh menawarkan ataupun bantu mereka. Mm. -hmm. Uh, dia, dia, dia start daripada level daripada voice keeping officers, mm -hmm. uh, class 1, mm -hmm. uh, class 2. Dan, uh, dan seterusnya lah. Kalau bagian engineer pun sama, dia, dia diploma, dia ini kadar tertinggi Abdul KE atas terkini, WQI, second, second class macam itu. Uh -huh. Dan uh, yang satu bagus unik ni benda ni uh -huh. <coughs> uh, kerja ni uh, mereka kalau punya kemampuan uh -huh. ke kemahuan dan mereka boleh sampai ke atas uh -huh. dan uh, yang inilah kumpulan wang Pulau saya rasa tak salah kita uh, kita uh, apa nama menawarkan uh -huh. kepada kepada yang memerlukan yeah. uh, kita bagi uh, biasiswa mereka uh -huh. yang saya rasa tak perlu bayar balik. Ya. Yeah. Ha. Syarat, jadi... syarat dia selepas hmm. tamat uh, tamat latihan hmm. maksudnya kena serve dengan kapal Malaysia juga. Baik. I mean hmm. menyumbang semula ke yeah, betul. pertumbuhan betul. industri. Hmm. Itu yang sewajarnya. Yeah. Hmm. Baik kalau uh, saya nak tanya dua-dua kapten ni, hmm. penglibatan kaum wanita pula bagaimana? Okey, okay, mengikut statistik apa hmm. I mean, jabatan kan. Kita mempunyai anggaran 2 200 pelaut. 2000 yang mendaftarkan kan, Mm -hmm. uh, tapi bukannya dia bekerja pada satu masa tidak mm -hmm. mungkin ada yang dah 100 orang masih berkhidmat ada yang 50 orang dah dah apa dah bekerja di darat kan mm -hmm. tapi berdaftar kita 2 2 2000 orang benar mm dan -hmm. uh, memang setiap uh, setiap apa setiap tahun mm -hmm. memang kita kami kami juga pemeriksa untuk apa assessor untuk, examiner. Uh, examiner untuk mm -hmm. COC kan mm -hmm. jadi mm -hmm. kita sentiasa jumpa peluk wanita datang jumpa kita mm. sekarang Mana order calon yang untuk mengambil sijil COC mm. tu sebut. Mm. Oh. Jadi saya nampak isai continuous punya trend lah mm. Turun naik tu ah itu saya tak boleh. <laughs> <laughs> tapi oh, memang yeah. sentiasa ada. Tapi memang yeah. sentiasa uh, ada yeah. lah. Jabatan laut ni dia mengawal a uh, saiz kapal yang macam mana. Kalau mungkin nelayan tu di bawah Jabatan Perikanan tapi kalau uh, Jabatan Laut bagaimana saiz kapal itu dari sekecil-kecil mana mm. sehingga ke besar-besar yang mana. Kata mungkin mungkin saya boleh katakanlah kita punya benchmark kan. Mm. Lah. Contoh mm. macam wanau the leading apa hmm. shipping company kat Malaysia ni MIC. It is MISC. Hmm. Hmm. It's a, it's a world class punya company yang hmm. mana hmm. salah satu I think dia punya core business kan is apa transportation of LNG punya cargo hmm. lah. daripada hmm. Bintulu hantar ke satu dunia kan. Hmm. Jadi jumlah kapal I mean besarnya kapal tu hmm. apa 80,000 dead weight yang mana panjangnya hmm. mungkin 280 meter tiga padang bolalah oh biasa. Hmm. Hmm. Itu standard yang biasa bukan hmm. bukan Kapal-kapal kecil macam tak, kami tak main. Ya, okay. <laughs> <laughs> <Yeah, laughs> <yeah, laughs> yang <laughs> yang yang besar-besarlah. Kita dah cakap kapal-kapal kecil tak main. Ini <laughs> <laughs> tak payah tanya lah yang nampak troller-troller ni semua jalan, tak jalan. Dia <laughs> <Yeah, laughs> kira kalau macam penerbangan tu macam Boeing, yeah, betul. <laughs> eh, yeah. Bas, kalau kita cerita pasal kejaya di penerbangan ni adalah satu kejaya yang glamour lah kita katakan sebagai steward, hmm. stewardess, hmm. uh, apa pilot, dan sebagainya. Yeah. Tapi hmm. uh, macam mana nak jadikan kejaya di laut ataupun pelaut tu se sepopular ataupun menjadi pilihan seperti di penerbangan ataupun di udara? Eh, salah satunya inilah hari pelaut ni. Hari pelaut ya? Dan kita uh, ada saya engagement ataupun uh, uh, apa nama dekat dengan Maksudnya kita buat program-program sekolah-sekolah mengenalkan mm -hmm. kerjaya ni, mm -hmm. Dan um, kita buat aktiviti-aktiviti mm -hmm. eh, dan peluang-peluang yang yang boleh mereka mm -hmm. ambil. Eh. Mm -hmm. Dan uh, bagi saya lah, sebut pasal glamour, I think uh, this is, uh, bukan nak kata culture lah yang mungkin kita akan tengok balik. Lah, kan? Ya. Yeah. Uh, saya seorang pelaut juga kan. Ya. Yeah. Uh, is it because of cara kita uh, very lonely dengan eh, mm -hmm. sebuah kapal tu, itu bawa-bawa ke sampai ke ni. <laughs> Tapi kalau mengikutkan uh, tentang sumbangan mereka kan, hmm. itu perhatikan macam Malaysia sendiri kan, import-export eh, pengangkutan laut lebih-lebih daripada -lebih 90% eh, hmm. kan, 90% laut of this uh, mode pengangkutan. Dan nursery <clears throat> marine ni, bukan kalau kita lihat kan, bukan hanya di kapal saja. Hmm. Di darat-darat darat pun memerlukan orang-orang segini. Ya. Yeah dan sebut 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 tadi pasal kerja wanita tu mm. 2000 orang kan eh? mm. banyakkan mereka sampai satu certain level hmm. mereka berkhidmat di <coughs> yang memerlukan hmm. industri marine hmm. eh? yang di darat sekarang di darat kepakaran ke. ke. di darat hmm. untuk membantu juga dia di laut dan uh, uh, bagi segi grammar, saya pun <coughs> uh, mungkinlah orang tak berapa kenal mungkin masa akan datang tu, cari-cari yang paling bagus. Oh, cari datang, selalu beri tiap DM. Kena jemput, <laughs> kena jemput. <laughs> <laughs> Jadi, ini, ini akan berlangsung <laughs> di Wisma Pelawat Pelabuhan yeah. Klang, ya? Eh. Pada 25 Jun, dari 4 petang hingga 8.45 malam. Di sana nanti akan ada dipamerkan kapalnya. Ada kapal, ada kapal model kapal model kapal. Oh, oh, kapal ni dia di laut sebenarnya. Orangnya di darat. Jadi masa masa tu pertemuan pelaut sajalah. Uh. Tapi kita akan tunjuklah pameran apa dari segi kejayaan <coughs> dan, dan berinterasilah dengan dengan pelaut. Ini yang yang kita rasa a uh, uh, perlunya. <coughs> Selalunya bila pelaut ni dia sampai darat ataupun bercuti dia dah yeah. buat haluan masing-masing mm. mm -hmm. and then dia bertemu kembali setelah 2-3 bulan mm. ke kapal balik dan inilah saya rasa satu platform mereka berinteraksi yeah. right. dan berkomunikasi dengan kawan-kawan teman-teman mereka mm. dan daripada situ juga kami macam kami di sepulang kami untuk engage mereka kembalikan mm. uh, mereka pula mm -hmm. kan? bagaimana kita nak uh, lebih-lebih lagi kan. Ya. Yeah. Uh, bukan hanya kadang-kadang kita tak mahu mereka ada satu level begitu. Uh, -huh. nasib, uh kemampuan kita cuba bawa mereka kemampuan yang lebih tinggi lagi kemampuan mereka. Hmm. Dan mula buat pulang I mean, dengan gaji yang saya rasa lebih yang kita sebutkan tadi itu yeah. kan. It's better itu dan hmm. kita biarkan mereka estetik. Baik. Better. Baik, uh, itu dia Satu kongsi cukup menarik Berkenaan Selamat Hari Pelaut 2015 Karirat yeah. Wisma uh -huh. Pelaut Pelabuhan Kelang, Kelang Datang beramai-ramai Pada 25 Jun 2015 4 petang Sehingga 8.45 ya. malam Ya, yeah, betul Jadi, kepada mereka yang berminat Walaupun lelaki Ataupun wanita hmm. Memang dia ya. Yeah. Yeah? Masuk keluarga mereka sekali Keluarga oh. sekali nah, Itu dia Jadi, okay berilah. berilah peluang Kepada anak-anak anda Kalau boleh uh, Cuba bidang yang lain Dari yang lain Yes yeah, any betul. the Sailor Woman <laughs> <laughs> Dah, mula Baik, terima kasih Kepada Kapten kita, Kapten Nazri Abu Hassan dan juga Kapten Jalani Jalal yang bersama memberikan kita informasi mengenai Hari Pelaut yang akan disambut pada 25 Jun nanti. Betul.